Waduh. Dapat Mas Adit ya. Mas Adit moncel. Ini apa? Wah, jumbo. Jumbo ya, Dit? Iya. Jumbo. Nyos. Sedikit. Dulu Om. Wah. Oh, Besar ini. dia paling besar ya. Angkat. Waduh. Moncel. Angkat. Ups. Oh. Wes, mantap. Strike yang ke berapa tuh, Dit? 8. 8 jos. Oke, 1 2 3 angkat. Bos, babon lagi, aduh, lepas ya. Mana dia kabur? Hah? Bukan. Ikan nila. Hasil tangkap sama. Adit. Oke, angkat. Aduh. Aduh. Habis umpan. Oke, kita pasang umpan lagi. Bisa Dek masangnya? Nah, coba dulu. Kita pasang dulu. Awas kena tangan ya. Wow. Bos. Oh. Aduh. Oke. Aduh. Oh, habis umpan. Tambah lagi Bang Adik. Umpan. Bisa pasangnya. Oke. Umpannya apa? Lontong. Satu, dua. Oh, lagi. Hah? Kasih satu lagi nih. Satu lagi. Ya, tambah satu lagi. Itu kita balik. Nih guys. Ayo Mas Adis, ayo.